mengejar kemaslahatan, wajar tindakan. Politik, urus tadbir, buatlah apa terfikir. Jelas mufti, illah meragui. Diakui palsu, hadis yang tak bantu. Digalak sembunyi, jika timbul hasad dengki. Jika ada keperluan, perlu pendedahan. Tujuan menyorok, amalan terkutuk. Banyak berhelah, tafsiran yang salah. Keluar kenyataan, elok pertimbang. Agar Islam tidak terpesong sebarang dakwaan. Harta si kaya, buatlah pengakuan. Politik kerjaya, agama landasan. Sekian, nota memaklumkan agar antara kita, apa pahala tiada. Hanya ilmu, amal dan jariah, bekalan berharga, bernilai di sana.